السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على سيدنا رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن والصعب ربي شئت سهل. قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. الحمد لله tamanya kita rafa'kan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang saya muliakan seluruh jawatan kuasa masjid, tuan-tuan haji, tuan-tuan pada hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah hari ini 13 Syawal. Dah 13 Syawal kan? Ada orang panggil raya ke-13. Betul ke raya ke-13? Ada betul jugalah, tapi tak berapa tepat kan. Raya satu hari cukup lah kan. Dua hari, raya ketiga okey lagi lah. Dah sampai raya ke-13 ni dah macam lampau lah kan. Syawal ke-13, itu yang paling tepat lah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, InsyaAllah pada kesempatan ini, sementara kita menunggu solat Jumaat nanti, kita nak berkongsi beberapa perkara yang saya nak namakan tazkirah pada petang, pada tengah hari ini, ialah berkenaan dengan muhasabah selepas Ramadan. Madza ba'da Ramadan? Apa sebenarnya selepas daripada Ramadan? Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Ramadan telah meninggalkan kita 13 hari yang lepas, 14 hari yang lepas. Sama ada kita suka ataupun kita tak suka, sama ada kita bersedia ataupun kita tak bersedia, maka Ramadan dah tinggalkan kita. Dan sekarang kita berada pada bulan selepas Ramadan, iaitu Syawal. Yang lebih kita rasa dalam bulan Syawal ini ialah berkenaan dengan sambutan rayanya. Tuan-tuan, pada bulan Ramadan yang lepas, kita dan kebanyakan umat Islam bukan setakat di Malaysia tapi di seluruh dunia bertungkus lumus melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada istilah yang biasanya orang panggil gila-gila lah buat ibadat. Kan? Betul kan? Tengok orang dekat sana buat ibadat, dekat sini buat ibadat, surau sana ibadat, surau sini, kampung sana kampung sini, boleh katakan semualah buat ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia yang pertama sekali, kalau kita cek balik, rupa-rupanya tuan-tuan, kita ni apabila syaitan tak ganggu, iblis tak kacau, kita ni boleh buat ibadat pada Allah. Terbukti dan ternyata bahawa iblis dan syaitan ini merupakan musuh utama bagi manusia. Seperti mana yang dia sudah berjanji di hadapan Allah Ta'ala supaya dipanjangkan umur, tidak ada tujuan lain, tujuannya untuk menyesatkan anak Adam. Qala anzirni ila yaumi yub'athun. Wahai Allah, iblis berdoa kepada Allah. Iblis minta dengan Allah, ya Allah, aku minta supaya kamu panjangkan umur aku. Itu permintaan iblis setelah Allah perintahkan dia supaya keluar daripada syurga. Apa jawab Allah Subhanahu wa taala? Allah perkenankan permintaan iblis. Tuan-tuan, iblis ni dia doa, ada tempat yang Allah, ada masa yang Allah terima. Kalau kita tak berdoa teruk daripada iblis. Cakap macam tu orang marah kan. Tapi memang gitulah tuan-tuan. Qala anzirni ila yaumi yub'atsun. Allah, aku minta supaya kamu panjangkan umur aku. Allah kata, qala innaka minal munzarin. Baik, aku perkenankan,
kamu daripada orang yang dipanjangkan umur. Kamu jadi makhluk yang panjang umur. Manusia ni lahir, mati. Lahir, meninggal. Tapi iblis, syaitan, tak. Dia lahir sampai ila yaumi yub'atsun, hingga hari kiamat nanti. Barulah dia berdepan dengan ajal kematian dia. Ha, itu dia minta. Tujuannya apa? La aghwiyannahum ajma'in, sebab aku nak sesatkan anak Adam. Jadi pendek ceritanya tuan-tuan, dalam bulan Ramadan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang sahih yang kita semua sedia maklum, syaitan kena rantai, kena ikat, kena tambat. Betul kan? Sebab itu dalam bulan Ramadan kita senang nak buat amal baik. Tuan-tuan, kita senang nak sembahyang. Sembahyang fardu ni memang wajib lah 5 kali. Yang saya nak cerita ni sembahyang sunat, kita senang nak buat. Senang buat apa lagi tuan-tuan? Senang nak baca Quran. Tuan-tuan dah lama tak baca Quran, masuk aja Ramadan, orang pegang Quran, orang capai Quran. Paling kurang dia pegang, dia tengok. Bacalah mana-mana yang dia boleh baca. Mana boleh. Lepas tu orang mula dia fikir-fikir macam mana nak je beri orang makan. Macam mana nak sedekah, macam mana nak derma. Jadi mudah. Kenapa tuan-tuan? Kerana syaitan diikat. Kita tak ada gangguan. Cuma masih lagi berbaki dalam bulan Ramadan satu lagi musuh, yang ni kurang sikit, iaitu musuh apa? Musuh dalam selimut. Apa dia musuh dalam selimut ni? Nafsu kita. Nafsu kita. Sebab itu dalam bulan Ramadan orang boleh bertungkus lumus, boleh senang buat ibadat. Mudah nak buat ibadat. Tapi masuk saja bulan Syawal selepas daripada Ramadan, maka syaitan dilepaskan balik oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita kembali berdepan dengan dua musuh utama, iaitu syaitan dan juga nafsu. Menyebabkan orang makin kurang balik. Kembali semula seperti mana sebelum daripada Ramadan. Inilah fenomena yang berlaku tuan-tuan, daripada dulu sehinggalah sekarang. Kita berdepan dengan dua musuh. Musuh utamanya ialah syaitan, dan yang kedua ialah nafsu kita sendiri. Dan apabila datang Ramadan, kita dibantu oleh Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tambat dan ikat syaitan, maka kita hanya berdepan dengan nafsu. Maka ramai orang boleh tewaskan nafsu dia. Tapi bila lepas balik, maka tuan-tuan, kita kembali semula berdepan dengan dua cabaran yang cukup getir. Oleh yang demikian, selepas daripada Ramadan, ba'da Ramadan, maka kita kena beri perhatian. Dan antara yang dicadangkan oleh para alim ulama kita untuk kita berikan perhatian selepas daripada berakhirnya Ramadan tuan-tuan, berkenaan dengan apa yang disebut sebagai ad-du'a, berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam satu hadis masyhur, hadis ini ramai daripada kita pun tahu, iaitu berkenaan dengan doa ini disifatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan otak kepada ibadat. Dan dalam riwayat yang lain Nabi sebut doa-doa ini merupakan senjata kepada orang muslim, ada orang mukmin. Oleh yang demikian, kita nak gunakan senjata ini untuk kita terus menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala walaupun Ramadan dah tinggalkan kita beberapa hari yang lepas. Dan tak pelik tuan-tuan, kalau kita sebut tentang doa, dia cukup rapat dengan Ramadan. Kenapa? Kerana dalam banyak-banyak ayat yang Allah Taala sebut tentang Ramadan, diselitkan satu ayat berkenaan dengan doa. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Allah kata, apabila ditanya kepada kamu wahai Muhammad berkenaan dengan aku, maka sebut kepada hamba aku bahawa aku ni dekat dengan mereka. Oleh yang demikian, mintalah kepada aku. Berimanlah kepada aku. Niscaya aku akan perkenankan apa yang mereka minta. Jadi tuan-tuan, perkara yang pertama disarankan lepas pada Ramadan, kita kena banyak berdoa. Disebut di dalam kitab Lataif Al-Ma'arif. Disebut dalam kitab itu tuan-tuan, kanu yad'unallaha sittata ashhurin.
ayyablughahum syahra ramadan thumma yad'un Allah sittata ashhurin ayyataqabbalahu minhum. Disebutkan bahawa para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in dan juga salafus salih nak berdepan dengan Ramadan 6 bulan sebelum itu mereka berdoa ayyablughahum untuk sampai mereka dengan Ramadan. Alhamdulillah dah sampai dah Ramadan, dah lepas pun 6 bulan sebelum tu dah doa. Bukan bermula daripada Rejab. Kalau bermula daripada Rejab bermakna 2 bulan sebelum. 6 bulan sebelum dah minta supaya Allah Subhanahu Wa Taala sampaikan dengan bulan Ramadan. Dan summa yad'una Allah sittata ashhurin ayyataqabbalahu minhum. Dan kemudian lepas daripada Ramadan 6 bulan selepas daripada itu, para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in dan juga para salafus salih berdoa lagi, teruskan doa. Doanya apa? Doa supaya Allah Ta'ala terima amal yang kita buat dalam bulan Ramadan. Tuan-tuan, siapa boleh angkat tangan mengatakan Ramadan yang dah dilalui, yang lepas, Allah Ta'ala terima? Siapa boleh angkat tangan? Imam berani angkat tangan? Ustaz berani angkat tangan? Siapa berani angkat tangan? Pak Haji berani angkat tangan? Mak Hajah berani angkat tangan? Siapa berani? Tak berani angkat tangan. Sebab itu sahabat ridwanullah alaihim ajma'in pun tuan-tuan, lepas daripada Ramadan mereka terus berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Doa spesifiknya apa? Minta supaya Allah terima amal yang kita lakukan. Yang besarnya apa ni? Puasa yang kita lakukan. Puasa kita, sedekah kita, kita beri makan orang berbuka puasa, kita baca Quran, bahkan kita dah khatam Quran pun dalam bulan Ramadan. Kita sembahyang tarawih, sembahyang sunatnya dan sebagainya. Yang pentingnya Allah terima apa yang kita buat. Termasuklah yang besar dalam bulan Ramadan, akhir-akhir Ramadan, iaitu kita cari Lailatul Qadar. Yang kita duk sebut 1000 bulan, 30,000 hari tu 1000 bulan tu. Kan? Soalnya Allah terima ataupun tak terima. Sebab itu tuan-tuan, Sayyidina Ali karramallahu wajhah dia sebut berkenaan dengan kita ni kena mengharapkan supaya Allah terima amal yang kita lakukan. Maka Sayyidina Ali sebut dan dia berpesan, kunu liqabulil amal ashadd ihtimaman minkum bil amal alam tasma'un Allah azza wa jalla yaqulu innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Dengar kata Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kata, kunu liqabulil amal, jadilah kalian orang-orang yang mengharapkan, memerhatikan bagaimana amalan kalian diterima oleh Allah Ta'ala, memberatkan masalah ini, sungguh-sungguh mengharapkan masalah ini. Masalah apa? Masalah sama ada amalan kita diterima ataupun tidak diterima, lebih daripada amal itu sendiri. Amal ni tuan-tuan, sikit okey, banyak lagi okey. Tapi kalau banyak Allah tak terima, buat apa? Baik sedikit Allah terima. Sebab itu kata Sayyidina Ali, kamu kena ihtimam. Ihtimam ni maknanya beri perhatian sungguh-sungguh, kena fikir sungguh-sungguh, kena berhati sungguh-sungguh, kena tengok sungguh-sungguh, beria-ria tengok supaya apa yang kamu buat Allah terima. Supaya apa yang kamu buat Allah terima? Apabila Allah Subhanahu Wa Taala boleh terima apa yang kamu buat, maka kamu berjaya di sisi Allah Taala. Kerana kata Sayyidina Ali, bukankah kamu pernah baca, kamu pernah dengar Allah Subhanahu Wa Taala sebut di dalam suratul Maidah ayat 27, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya yang Allah terima di sisi Allah Taala ialah daripada orang-orang yang bertakwa. Maknanya bukan perkara yang biasa.
Sebab itu doa kita ni minta supaya Allah terima apa yang dah kita lakukan dalam bulan Ramadan yang lepas. Ya Allah, terimakanlah. Allahumma rabbana taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhashu'ana wa tadarru'ana wa ta'abbunana wa tammim taqsirana. Bukan setakat terima, ya Allah terima, dan kalaulah apa yang kurang, ya Allah tammim taqsirana, ya Allah kamu sempurnakan yang taqsir daripada kami, yang kurang daripada kami. Ini doa tuan-tuan, kena minta. Sebab itulah tuan-tuan, bila kita sebut tentang doa ini, minta supaya amal kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan, maka datang di sana tuan-tuan apa yang disebut oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ada satu sifat yang mesti ada pada setiap orang mukmin, orang muttaqin, iaitu al-khawfu war-raja. Al-khawf war-raja. Benda ni nampak dua tapi sebenarnya dia jalan seiring. Apa dia? Al-khawf maknanya takut. Ar-raja maknanya harap. Takut dengan harap ni biasanya dia berasingan kan? Faham tak faham ni? Cuma diam tak angguk aja ni. Cuba angguk sikit. Ha, tanda faham. Ha, saya takut nanti khusyuk sangat. Ha? Sebab orang kita ni hebat tuan-tuan. Minta maaf sebutlah. Orang kita ni kan masuk masjid ni, dia sepatutnya tuan-tuan masuk masjid ni tuan-tuan, kita bila sembahyang sunat, kita sembahyang di tempat yang berbeza kan? Kan? Sebab apa? Haji Wan, sebab nak jadi saksi. Di mana sahaja yang kita sujud itu depan Allah Ta'ala. Tapi orang kita Melayu hebat. Dia berpindah-pindah tiang. Dia cari tiang. Bukan sinilah, sini tak ada. Saya tengok tak ada yang dekat tiang pun. Cari tiang, cari dinding. Dia kadang-kadang kena ubah juga dinding-dinding ni supaya jadi saksi depan Allah Ta'ala. Inilah dinding yang aku bersandar dulu. Kan? Contohlah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, doa tadi minta supaya Allah makbul. Doa supaya minta Allah makbul ini, dia datang dengan satu sifat yang mesti ada bagi orang yang bertakwa, iaitu al-khawfu war-raja. Takut dengan harap. Dia tak boleh takut saja, tak berharap, tak boleh. Tak boleh berharap saja, tak takut, tak boleh. Dia kena serentak, al-khawfu war-raja. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kepada Aisyah. Ketika mana tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala dalam satu ayat berfirman, dalam suratul mukminun ayat 60, Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un. Maksud dia, dan orang-orang yang memberi apa yang mereka berikan, maknanya dia buat ibadat kepada Allah. Kalau dia buat ibadat melalui derma, dia beri derma kepada orang. Dia buat apalah tuan-tuan? Dia beri sesuatu, dia buat sesuatu dalam keadaan tuan-tuan hati dia wajilah. Hati dia takut. Takut kenapa? Takut sesungguhnya, bimbang, takut Allah tak terima, kerana sesungguhnya mereka annahum ila rabbihim raji'un, kerana apa yang mereka buat ini Allah Ta'ala akan nilai apabila mereka kembali kepada Allah nanti. Aisyah bila dengar ayat ini, Aisyah tanya Rasulullah, ya Rasulullah, pelik, kenapa orang yang buat amal ibadat tiba-tiba dia takut? Sepatut orang yang buat amal ibadat dia senang, dia jadi gembira kan pun, kenapa nak kena ada takut? Nampak tak? Logiknya yang takut yang tak datang sembahyang Jumaat lah. Yang tak puasa lah logiknya takut. Yang tak beri derma, yang tak beri sedekah patut takut. Yang buat jahat patut takut. Bukan kita yang datang masjid ni patut takut. Logiknya gitu. Apa jawab Rasulullah pada Aisyah? Ya binti Siddiq, kata Rasulullah, la, ya binti Siddiq, walakinnahum alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaquna wa hum yakhafuna an la yuqbala minhum ulaika alladhina yusari'una fil khairat. Kata Rasulullah, wahai Aisyah, tak begitu. Bukan begitu maksud dia. Yang dikatakan takut tadi, takut apa? Takut Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak terima. Begitulah keadaannya orang-orang yang berpuasa, kata Nabi. Orang-orang yang bersembahyang, kata Nabi. Orang-orang yang melakukan sedekah, yang memberikan sedekah.
Wahum yakhafuna, mereka ni orang yang takutkan Allah. La yataqabbala minhum, tak diterima amal mereka ni di sisi Allah. Dan mereka lah kata Nabi, ulaikal ladhina yusari'una fil khairat, menyebabkan mereka terus buat baik, terus buat baik, terus beramal, terus beramal. Tuan-tuan, kita kalau takut pada orang, kita lari kan? Betul? Takut pada orang, kita lari. Kita menjauhkan diri. Tapi takut Allah tak terima amal ibadat, kita buat lagi, kita buat lagi, kita buat lagi. Siapa mereka ni? Kata Nabi kepada Aisyah, orang yang berpuasa. Ha, ni Nabi sebut yang utama ni. Orang yang berpuasa. Puasa ni sebulan dalam bulan Ramadan. Yusalluna, orang yang sembahyang. Sembahyang luar Ramadan ke? Sembahyang dalam Ramadan ke? Wayatasaddaqun, orang yang memberikan sedekah. Orang ni kena ada sifat rasa yakhafuna, takut kepada Allah, bimbang-bimbang takut Allah tak terima. Tapi dalam masa yang sama mengharapkan Allah terima. Ha, tengok. Sebab itu dia kena jalan serentak. Khauf warja, takut dan mengharap. Sebab itu Allah Taala beritahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, supaya beritahu kita, tuan-tuan, khususnya apa pelajaran yang kita belajar dalam bulan Ramadan ialah belajar bagaimana kita nak berharap kepada Allah Taala. Ajar supaya kita yakin dengan Allah Taala dalam bulan Ramadan. Melalui apa, tuan-tuan? Melalui puasa. Saya selalu sebut, tuan-tuan, puasa ni tak ada orang tahu. Tak ada orang tahu, tuan-tuan. Kita pun tak boleh nak act kata kita puasa. Ya ke? Semayang? Semayang boleh act. Semayang tepi-tepi pintu, tepi tingkap. Kan? Senang kalau orang lalu tengok, ah, kita dah semayang. Betul? Ataupun semayang belakang imam. Supaya senang imam kenal. Ah, ini muka semayang. Boleh tunjuk pada orang. Ambil air semayang pun tak. Tapi boleh tunjuk, boleh tipu. Puasa boleh tipu lah. Nak tipu macam mana? Nak tipu kata buat penat gitu. Ya ke? Baru lepas minum air buat penat. Boleh lah Haji Hashim, boleh lah. Tak boleh. Puasa tak boleh tipu. Istilahnya tak boleh tipu dengan Allah Ta'ala. Tuan-tuan, sebab apa? Sebab Allah nak didik kita, nak beritahu kita dengan puasa ini, kita didik hati kita, kita didik keyakinan kita pada Allah. Walaupun orang tak nampak yang mana kita boleh minum, kita boleh makan, tapi kita tetap tidak minum, tidak makan. Kenapa? Kita nak didik hati kita, kita tahu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tengok, dan kita itu kita berharap sangat-sangat Allah Ta'ala terima. Ha, itu didik. Itu maksud dia. Sebab itu al-khawf wal-raja', dia kena berjalan serentak. Kena takut Allah tak terima dan kena harap Allah Ta'ala terima. Itu yang pertama, tuan-tuan, berkenaan dengan apa yang kita kena buat selepas daripada Ramadan. Pelik bin ajaib kan? Pelik bin ajaib, tuan-tuan, dalam bulan Ramadan boleh puasa 30 hari berturut-turut. Tahun lepas tak sampai 30 hari kan? 29 kan? 29 hari berturut-turut tu, tak miss tu. Kan? Masuk aja bulan Syawal, tak minta banyak. Bukan minta separuh. Kalau minta separuh berapa? 15. Kalau 29 separuh, kira 14 lah. Minta separuh lagi daripada separuh. Kita kan semayang kan ada semayang penuh, namanya semayang tamam. Dan ada namanya semayang qasar. Dah kalau separuh kurang daripada separuh, nak panggil apa? Nak panggil apa, tuan-tuan? Kita semayang 4 rakaat, kita qasar jadi 2 rakaat. Sepatutnya bila kita puasa 30 hari, kita qasar jadi 15 hari. Yang ini qasar kepada qasar. Berapa hari tinggal? 6 hari tinggal. Tak boleh buat. Orang kata pula, ustaz, apa nak sibuk? 30 hari itu wajib. 6 ni sunat. Saya kata, mana bijak orang buat wajib dengan buat sunat? Mana hebat orang buat wajib dengan buat sunat? Sunat ni, wajib ni, tuan-tuan, tak dipertikaikan. Mesti orang semua kena buat.
Tapi tuan-tuan nak tengok orang ni dekat dengan Allah Ta'ala. Orang ni faham dia ni hamba Allah. Orang yang boleh banyakkan buat benda sunat. Walaupun benda tu benda sunat. Oh, duk kira benda sunat aja tuan-tuan. Ha, tak apalah ustaz, sunat, sunat, sunat. Duk main sunat, sunat, sunat. Aku sunatkan sekali lagi baru tahu. Memang sunat. Tapi bagaimana nak tengok mi'yar ataupun nak tengok pilihan Allah Ta'ala, tengok bagaimana orang ni dengan amalan sunat yang dia boleh buat. Sebab itu tuan-tuan, antara perkara yang kita kena jaga selepas daripada berakhir Ramadan ialah puasa sunat. Supaya momentum kita, supaya keadaan kita yang suasana ibadat dalam bulan Ramadan itu dia dapat turun ataupun dia dapat berkembang, dia dapat diteruskan dalam keadaan yang cantik. Tak banyak, saya sebut tadi bukan 15, cukup dengan 6. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut seperti mana diberitahu oleh Abu Ayyub Al-Ansari, hadis riwayat Imam Muslim, hadis sahih, masyhur hadis ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min syawwalin kana kasiyami ad-dahr. Siapa yang boleh berpuasa bulan Ramadan penuh, sama ada 29 sama ada 30, kemudian dia menyambungnya dengan melakukan 6 hari dalam bulan Syawal, maka ganjaran pahala yang Allah nak beri seumpama dia telah berpuasa setahun. Betul kan? Tapi masih lagi orang kata apa? Sunat. Dia buat apa tu? Sunat. Lebih-lebih lagi sekarang ni, ya Allah, tiap-tiap hari ada rumah terbuka. Saya nak sebutlah tuan-tuan, rumah terbuka ni tuan-tuan nak buat-buatlah. Jamu orang makan ni, it'amut ta'am ni tuan-tuan juga sunnah. Juga digalakkan. Tapi tuan-tuan berilah ruang orang nak berpuasa. Jadi tuan-tuan, saya nak syorkan, kalau nak buat rumah terbuka juga, kita buat belah malam boleh? Boleh? Kau tak boleh? Logiknya tuan-tuan, kalau buat siang orang kerja, betul? Logiknya orang kerja siang. Boleh je? Buat malam. Syarat kena jemput anak. Kan? Jadi siang orang puasa, kan? Orang buka puasa, kan? Lepas maghrib kita mula program. Ha, lanjutkanlah sampai pukul 12 pun. Ha, boleh buat, tak ada masalah pun. Kan? Beri ruang kepada orang ni berpuasa. Bukan kata tak boleh buat rumah terbuka, marah pula orang nak buat rumah terbuka kan. Buatlah. Ha, lepas tu kita gabung sekali kalau tempat kita ni dengan marhabannya. Oh, alangkah cantiknya. Siap rumah terbuka malam, kita mula lepas maghrib dengan marhaban sekali. Haji Hashim, best. Ini sebuah salah orang. Sebuah salah. Dah niat, dah puasa, dah bangun sahur dah. Sampai-sampai pejabat, member kata, jom lepas zuhur, rumah terbuka. Sudah kelangkabut kita. Kan? Kelangkabut kita. Kita baru nak mula. Baru nak mula. Masa tu dah Syawal ke-20. Syawal ke-20 baru nak mula. Sebab kita bajet-bajet 20 Syawal tak ada rumah terbuka dah. Ada lagi orang panggil. Kelangkabut tuan-tuan. Macam mana? Sebab itu kena pandai jugalah. Kena timbang rasa jugalah. Dua-duanya sunat. Beri orang makan pun sunat. Okey? Dan kita menerima jemputan undangan selain daripada undangan walimah, dia jadi sunat. Tuan-tuan, jangan kelangkabut. Orang kata tak boleh puasa ustaz. Sebab apa? Saya nak jaga hati orang. Saya nak jaga ni. Memenuhi undangan orang rumah terbuka. Saya kata memenuhi undangan rumah terbuka sunat. Puasa sunat, dua-dua sunat. Cuma yang itu ada tambah. Ada tambah apa? Tambah jaga hati orang lah. Bermasyarakat. Itu yang selalu digunakan modalnya. Tapi kalau kerja kahwin, tak. Kerja kahwin, itu wajib. Kecuali ada uzur-uzur yang syar'i. Itu kena faham. Sebut senang je lah. Saya tak nak puasa lah. Senang cerita lah. Betul? Saya tak nak puasa. Nak kata apa? Bukan masalah rumah terbuka. Senang. Tapi rugi.
Sebab itu 30 hari kita dah berpuasa, maka selepas maza ba'da Ramadan, apa selepas Ramadan, antaranya ialah meneruskan puasa. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kita, kalau dalam istilah kita main sukan tuan-tuan, dipanggil cooling down. Okay? Kita nak sejukkan badan lepas kita dah berlari, kita dah bermain ni, kita nak cooling down ni, kita tak boleh berhenti gitu saja. Kita kena berjalan sikit, relax, baru boleh rehat. Maknanya orang kata dah kering peluh dah yang berlari tadi, barulah boleh mandi dan sebagainya. Islam dah ajar daripada 30 berhenti paling kurang 6 hari. Teruskan. Dan selepas daripada itu teruskan dengan 3 hari dalam sebulan, Isnin, Khamis dan sebagainya. Maknanya kita berterusan melakukan puasa. Kenapa? Kerana kita dah belajar sebulan dalam bulan Ramadan. Kalau tak, apa guna? Dan dalam masa yang sama tuan-tuan, kita mengharapkan Allah Subhanahu Wa Taala terima puasa kita. Seterusnya tuan-tuan, kita nak teruskan Ramadan ini, nak teruskan amal ibadat dalam bulan Ramadan ini dengan cara tuan-tuan kita tengok dan kita cek balik sembahyang sunat kita. Tuan-tuan, dalam bulan Ramadan paling kurang berapa rakaat kita buat yang sunat? Saya nak ambil yang basic. Kita sama-sama kira. Rawatib basic 12. Betul kan? Basic 12 rawatib. Sebab ada hadis Nabi, Aisyah sebut, Nabi sebut 12 rakaat ini Allah nak beri satu mahligai dalam syurga kalau boleh jaga. Jadi basic dia 12. Seterusnya tuan-tuan, sembahyang duha. Kita ambil basic 2 rakaat. Berapa? 14. Tarawih malam dalam bulan Ramadan. Ambil yang basic jugaklah. Yang ramai orang buat. Berapa? 8. Jangan cerita 20 lagi, 8. Baik, tahajud. Sebelum kita makan sahur. Kan? 2 rakaat. Ambil basic juga 2 rakaat tahajud. Lepas tu akhirnya dengan 3 rakaat witir. Pun ambil yang basic juga. Jumlahnya berapa tuan-tuan? 27 rakaat. 27 rakaat. Baik. Kita tengok apa selepas Ramadan. Boleh teruskan ke tak? Nak buang yang mana tuan-tuan daripada 27 tadi? Nak buang yang mana? Lepas Ramadan nak buang yang mana? Buang yang 8 lah. Sebab 8 dah tak ada. Tuan-tuan jangan malam ni pula minta imam buat tarawih. Mam, kami kita semangat malam ni mam. Minta buat tolong buat tarawih mam. Kita rasa macam rasa tak puas hati je dalam bulan Ramadan ni. Tak, jangan tuan-tuan. Tak sah. Tak sah tarawih dalam selain daripada malam Ramadan. Mana kena buang dah? Tinggal berapa? Tinggal berapa? 27 tolak 8 tinggal 9. 19. Soalnya 19 ni boleh teruh ke tak boleh teruh? Tuan-tuan. Ni yang basic tuan-tuan, yang basic, yang asas. Ni saya tanya diri saya tuan-tuan. Dan saya nak berkongsi dengan tuan-tuan. Ni. Boleh ke tak boleh? Belum lagi kita cerita orang yang buat 20. Bila nak buat 8 dia rasa macam tak seronok, macam dia rasa macam tak lengkap aja. Kalau 20 berapa? Yang tadi 8 kita kira 27. Kalau 20 berapa Haji Wan? Maknanya 8 tadi, 8 tadi tambah 12 lah kan? Tambah 12 berapa jadi? Berapa? 29. 39. Subhanallah. 39 tu. Tiap-tiap malam, tiap-tiap hari sepanjang bulan Ramadan 39 39, banyak sangat. 27 lah. 27 lah tadi. 27. Tuan-tuan, berhenti sahaja, dengar sahaja. Biasa Bilal akan sebut kan? Bilal akan bertakbir kan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Cukup. Kan penuh kan jadi gaya pula. Dengar sahaja yang itu tuan-tuan, maka tuan-tuan tahu tak siapa yang paling gembira? Tuan-tuan, tolong angkat tangan. Siapa yang paling gembira bila dengar Allahu Akbar? Bila dengar takbir gaya? Subhanallah, Pak Haji. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim.
Jawapan yang tepat. Bukan orang di perantauan yang gembira, bukan budak kecil yang gembira, bukan mak ayah nak sambut raya yang gembira. Yang gembira ialah makhluk namanya syaitan. Kenapa? Kerana dia dah dilepaskan oleh Allah Ta'ala kerana berakhirnya Ramadan. Hore, dia kata, merdeka, habis dah, aku sekarang dah lepas. 29 hari aku tengok aja orang semayang, geram aja, dia kata. Aku tengok orang puasa, geram aja, dia kata. Aku tengok orang pergi umrah buat tawaf, aku geram aja, syaitan kata. Aku tengok orang baca Quran, geram aja, dia kata. Berketar-ketar dia, menggigil dia, tengok geram aja. Sebab tak boleh buat apa, Allah tambat. Dengar aja takbir raya, hore, dia kata, aku dah bebas. Maka tuan-tuan, dia datang ke masjid kita ni tuan-tuan, termasuknya lah. Maka lepas pada semayang isyak malam, lepas pada takbir isyak semayang, lepas semayang isyak, imam pun bangun. Imam kata, tuan-tuan minta tunggu sekejap. Ha, 2-3 orang belakang kata, ah, imam nak tunggu, suruh nak tunggu buat apa pula ni, malam ni terawih tak ada dah kan. Oh, tunggu bakal lemang kot, kau tunggu nak makan kuih raya. Imam pun sengih. Imam kata, minta tunggu tuan-tuan, tak lama pun tuan-tuan, kita nak buat semayang sunat tasbih. Biasa kita buat malam raya kan. Berapa rakaat? Imam kata, tak banyak tuan-tuan, 4 rakaat. Semayang tasbih 4 rakaat, imam kata. Malam tadi berapa rakaat buat? Tak apalah, ambil yang basic lah jiwan, 8 rakaat. 8 rakaat malam tadi semayang terawih, 8 rakaat. Malam ni, malam raya, imam umum apa? Imam umum kata separuh, nak buat 4 rakaat. Agak-agak ramai tunggu ke ramai balik? Tuan-tuan, yang sebelah hujung tu kata apa? Dia kata, Allah imam, ngada-ngada pula. Kan sunat aja tasbih ni, buat kat rumah boleh. Aku ni nak beli, aku ni baru nak pergi cari buluh lemang, nak buat lemang besok. Esok raya ni. Member sebelah kata, aku pun sama, tak boleh tunggu ni. Kenapa? Eh, abang lo dengan adik-adik hak bongsu tu, songkok dia malam tadi cari-cari tak jumpa, nak kena pergi beli. Eh, aku sendiri pun tak perasan ni, butang baju nak raya besoknya ada lagi ke tak ada ni. Hai, nak semayang tasbih pula. Ha, tengok, dia tak sebut lagi tu tuan-tuan, tapi dalam hati tu, siapa yang sebut tuan-tuan? Yang tadilah, yang terlepas tadi, yang terlepas tadi tuan-tuan, dia duduk sebelah. Dia duduk sebelah, dia kata, hei, tunggu apa? Dia kata, balik buat kat rumah lah, dah selesai lu kerja, esok nak raya, nak sambut raya esok, dah songkok dah siap, baju butang Melayu dah siap, apa ni, jubah dah gosok, apa ni, baju Melayu dah gosok, kain pelekat dah gosok, selesai, semayang lah, dah semayang. Ha, tengok, kenapa tuan-tuan? Kerana syaitan dah lepas. Ha, nampak tak? Yang ni kita kena tahu, kena perasan. Sebelum tu tak ada masalah, imam tak pernah pun bagi tahu, malam ni tuan-tuan tunggu, hey, nak semayang terawih 20 rakaat, tak sebut. Bilal aja bagi ingatan. Tu pun kadang-kadang kita faham ke tak faham. Bilal kata apa? As-salatu tarawih. Betul? Hebat orang kita, bahasa Arab tu faham. As-salatu tarawih. Asabakumullah. Hey, Allah nak bagi pahala dengan terawih. Ha, kita pun tunggu. Tak ada pernah pun kata, imam, malam ni imam pendekkan sikit lah, imam. Tak ada pun. Saya tak pernah dengar pun. 20, 20 ikut. Tambah dengan witir 23. 8, 8 lah ikut. Tambah dengan witir 3 jadi 11. Tak ada masalah. Tapi malam terawih, malam gaya, oleh kerana syaitan dah ada, tuan-tuan, dia jadi problem, jadi masalah. Sebab itu tuan-tuan, marilah tuan-tuan, nak meneruskan agenda Ramadan ini tuan-tuan, kita perhati pada semayang sunat kita. Maka kita teruskan 12 rakaat sunat rawatib. Teruskan dengan duhanya, teruskan dengan tahajudnya, teruskan dengan witirnya seperti mana dalam bulan Ramadan. InsyaAllah, apa yang Allah nak beritahu kita, nak beri pada kita dalam bulan Ramadan, kita juga dapat di luar daripada bulan Ramadan. Kenapa tuan-tuan? Dr. Yusuf Al-Qardawi pernah sebut di dalam khutbah dia, dia kata Ramadan ini ada Tuhan dia. Siapa? Allah.
dan di luar Ramadan pun Tuhan yang sama, iaitu Allah. Kun rabbaniyin wala takun ramadani. Jadilah kamu ni sebagai hamba Allah, bukan hamba Ramadan. Tapi berapa ramai orang jadi hamba Ramadan, dia tak sedar dia juga adalah hamba Allah. Maknanya dalam bulan Ramadan buat, lepas Ramadan dia berhenti. Na'udzubillah. Seterusnya tuan-tuan, yang keempat, saya ingat yang terakhirlah, iaitu berkenaan dengan Al-Quran dan juga zikir. Ini perlu diteruskan ba'da Ramadan, selepas daripada Ramadan. Kerana hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala selain daripada sembahyang ialah kita kena baca kalamullah, iaitu baca Al-Quran dan juga berzikir. Tuan-tuan, ada orang boleh khatam sampai dua kali dalam bulan Ramadan. Paling kurang sekali dalam bulan Ramadan. Tapi lepas pada Ramadan nak khatam sekali 11 bulan itu sukarnya, kecuali ada majlis khatam Quran. Itu pun majlis jelah khatamnya, kita tak kata khatam pun. Kalau nak kira dalam bulan Ramadan khatam sekali, satu hari berapa kali kena baca? Berapa banyak kena baca? Maknanya satu juzuk kan? Agihkanlah lepas isyak, lepas subuh, sebelum sahur. Lepas zuhur, sebelum zuhur. Tak kisah, pandai-pandailah. Janji satu juzuk habis. Satu juzuk habis. Sampailah hari terakhir, khatamlah kita. Betul kan? Tetapi lepas pada Ramadan, subhanallah, Al-Quran kembali menjadi pameran di rak-rak yang tersergam indah. Teruk. Sepatut-sepatutnya kalau dalam bulan Ramadan sekali khatam, di luar Ramadan paling-paling kurang 3 bulan sekali. Kalau 3 bulan sekali bermakna suku daripada juzuk satu hari. Suku aja ajiwan. Kan? Ada berapa helai satu juzuk? 10 kan? Ada berapa muka surat? 20. Kalaulah katalah lepas pada Ramadan tuan-tuan, kita ambil yang senanglah. 11 bulan tu kita kira 10. Bermakna 11 bulan ni kita nak khatam lepas daripada Ramadan supaya jumpa Ramadan balik paling kurang sekali, maknanya satu hari berapa? Satu hari berapa? Kira mudah ya? Tuan-tuan balik kira lah, malah kira lah saya, pening. Nak ceritanya senang sangat. Betul? Senang sangat dah. Tapi kenapa tak boleh buat? Tadilah kita bimbang seperti mana kata Dr. Yusuf Qardawi, orang ni dia hanya anggap Allah ni ada dalam bulan Ramadan. Di luar Ramadan tak apa. Tak betul? Maka kena teruskan. Ini yang disebut sebagai apa yang kena lakukan selepas juga daripada Ramadan. Dan seterusnya zikir, tuan-tuan. Zikir. Termasuklah zikir ni, tuan-tuan. Kita beristighfar pada Allah Subhanahu wa Taala. Termasuklah istighfar. Tuan-tuan, pagi ni tuan-tuan, daripada kita bangun pagi tadi tuan-tuan, sama ada tuan-tuan yang ada dalam masjid, sama ada yang sedang dengar live ini tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan, dah berapa kali tuan-tuan beristighfar kepada Allah? Astaghfirullah paling ringkas. Kalau tak sampai 100 kali, tuan-tuan kena rasa cukup malu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, ingat, ada orang tuan-tuan dia tak istighfar sebab dia tertipu dengan iblis. Iblis bagi tahu dia, "Hey, nak istighfar buat apa? Kamu buat dosa ke hari ni? Daripada pagi tadi awak bangun sembahyang subuh, lepas tu awak tidur balik sebab hari ni hari Jumaat, hari cuti. Bangun-bangun tadi pukul 12 nak datang sembahyang Jumaat. Dosa apa yang buat?" Tengok iblis main. Iblis kata tak ada dosa. Apabila tak ada dosa, istighfar buat apa? Istighfar ni kata iblis, orang yang buat salah, hoi. Dah kamu tak buat salah, nak istighfar buat apa? Tengok. Pandai tak iblis? Memang pandailah tuan-tuan. Dia ada degree tuan-tuan. Di dalam bab nak menyesatkan orang. Maka kita pun pandang biasa.
Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut di dalam satu hadis sahih, Nabi kata, seperti mana disebut oleh Thauban, dia tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang. Setiap kali Nabi sembahyang fardu, Nabi akan baca istighfar 3 kali paling kurang. Dan bila orang tanya Al-Imamul Auza'i, kaifal istighfar? Bagaimana istighfar itu? Kata Al-Imamul Auza'i, astaghfirullah, astaghfirullah. Lepas sembahyang Nabi istighfar 3 kali. Siapa Nabi ni tuan-tuan? Nabi ni Nabi maksum, orang tak buat dosa. Tapi Nabi tetap lepas sembahyang. Lepas sembahyang, bukan lepas bangun tidur, lepas sembahyang. Bukan lepas makan, lepas sembahyang. Bukan lepas main bola, lepas sembahyang. Lepas sembahyang Nabi astaghfirullah, astaghfirullah. Menunjukkan bahawa tuan-tuan, dalam bulan Ramadan ni kita hamba Allah, di luar Ramadan kita juga hamba Allah. Oleh kerana kita ni hamba Allah, tuan-tuan, kita ni banyak buat salah, buat dosa pada Allah Taala, maka kena banyakkan beristighfar. Mudah-mudahan tuan-tuan, perkongsian kita pada waktu yang dan kesempatan yang ada ini akan memberikan kekuatan pada kita untuk kita teruskan beribadat dan terus menjadi hamba Allah yang terbaik, sehinggalah tuan-tuan kita yakin betul-betul dengan apa yang dijanjikan oleh Allah, seperti mana Allah sebut di dalam surah Al-Hijr ayat 99, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, sembahlah Tuhan kamu, sembahlah Rabb kamu sampai datang kepada kamu keyakinan, iaitu sampai kamu mati, sampai kamu meninggal. Wallahu ta'ala aqul qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Al asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.